Assalamualaikum. Saya Inspektor Julaihan Ben Juhaili. Bertemu bersama anda dalam berita Pride TV. Berikut merupakan paparan utama edisi ketiga bulan Jun 2023. Satu kunjungan hormat Parlimentary Under Secretary of State for the Ministry of Justice United Kingdom ke Jabatan Penjara Malaysia yang diketuai oleh Minister Mike Freer dan David Wallace, Timbalan Pesuruhjaya Tinggi British di Kuala Lumpur bersama delegasi disambut oleh Yang Berbahagia KJT Datuk Haji Nordin bin Haji Muhammad, Komisioner General Penjara, dengan diiringi Yang Berbahagia di KJP Datuk Haji Abdul Aziz bin Abdul Razak, Timbalan Komisioner General Penjara Keselamatan dan Koreksional. Yang Berbahagia di KJP Datuk Ibrisam bin Abdul Rahman, Timbalan Komisioner General Penjara Pemasyarakatan, Komisioner Penjara Sufri bin Hashim, Pengarah Kanan Dasar Kepenjaraan, Pengarah-pengarah Bahagian dan Pegawai Ibu Pejabat Penjara Malaysia dan Wakil Bahagian Kepenjaraan Anti Dadah dan Rela PDR KDM. Intipati kunjungan hormat ini terarah kepada kolaborasi dan hala tuju Jabatan Penjara Malaysia. Seterusnya, pada 21 Jun 2023, Jabatan Penjara Malaysia telah mengadakan kunjungan hormat kepada Yang Dihormati Bapak Dr. Reinhard Silitonga, Direktur Jeneral Pemasyarakatan Indonesia di Jakarta. Delegasi ini diketuai oleh Yang Berusaha Timbalan Komisioner Jeneral Penjara Pengurusan Tuan Abdul Kadir bin Rais dengan diiringi Yang Berbahagia Komisioner Penjara Datuk Narendra Singh, Pengarah Pembangunan Profesionalisme. Delegasi Jabatan Penjara Malaysia dibawa melawat ke beberapa penjara di sekitar Jakarta dan Badan Pengembangan Sumber Daya Manusia yang julung kali diadakan. Kunjungan hormat ini bertujuan untuk berkongsi kaedah pembangunan sumber manusia kepada anggota penjara, terutamanya proses latihan di Akademi Correctional Indonesia. Sementara itu, di Pusat Pemulihan Akhlak Macam Kelantan pula telah berlangsung program Forum Perdana Ehwal Islam Demo Kiro Kelantan FM Peringkat Penghuni yang bertajuk Kapur Gak Getek dengan kerjasama RTM Kelantan yang diadakan pada 13 Jun 2023. Moderator forum ialah Yang Berbahagia Al-Fadhil Ustaz Syakirin bin Yuslan bersama ahli panel yang terdiri daripada Yang Berbahagia Al-Fadhil Ustaz Haji Mokhtar bin Yaakob dan Yang Berbahagia Al-Fadhil Ustaz Muhammad Azil bin Yaakob yang diadakan di Padang Bola Sepak PPA Macam, di mana telah melibatkan kehadiran seramai 1,051 orang penghuni dan 50 orang kaki tangan PPA Macam Kelantan. Program yang julung kali ini diadakan telah berjaya menunjukkan kesan positif kepada penghuni yang terlibat dan berharap dapat mengaplikasikan semasa menjalani kehidupan seharian setelah selesai menjalani hukuman pemenjaraan. Majlis diserikan dengan kehadiran Yang Dihormati Penolong Kanan Komisioner Muhammad Nasir bin Yusof, Pengarah PPA Macam. Seterusnya, pada 19 Jun 2023, satu kunjungan rasmi Yang Berbahagia KJP Datuk Haji Nordin bin Haji Muhammad, Komisioner Jeneral Penjara Malaysia dengan diiringi Timbalan Komisioner Penjara Zawari bin Rashid, Pengarah Bahagian Perol dan Perkhidmatan Komuniti serta Timbalan Komisioner Penjara Unawawi bin Hu Hamid, Pengarah Penjara Negeri Johor ke Pusat Correctional Community CCC Batu Pahat Johor yang terlibat dalam pengambilan orang disedia industri ODSI bagi program registrasi penghuni industri PRPI. Lawatan dimulakan dengan melawat asrama penempatan dan tempat bekerja penghuni di syarikat LY Furniture Sdn Bhd. Sementara itu, satu festival kesenian penjara FESKES peringkat penjara Negeri Selangor dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur telah diadakan pada 10 Jun 2023 yang melibatkan dua orang wakil kategori lelaki dari Penjara Kajang dan Sungai Buloh serta dua orang wakil kategori perempuan dari Penjara Kajang
bagi pertandingan nyanyian lagu asli. Johan dan Naik Johan kategori wanita disandang oleh Sarjan Nur Suziana binti Abdul Talib dan Puan Azira Azir Warisina binti Azaman dari penjara wanita Kajang. Manakala Johan dan Naik Johan kategori lelaki disandang oleh Wada Nur Akmal Izwan bin Jasnin dan Wada Marzuki bin Pangan dari penjara Kajang. Majlis telah disempurnakan oleh penguasa penjara Abdul Aziz bin Cik Mamat yang mewakili pengarah penjara negeri Selangor dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Berita seterusnya adalah pertandingan suara dari Lembah Harapan Zon Sabah Anjuran Dewan Bahasa dan Pustaka dengan kerjasama Jabatan Penjara Malaysia melibatkan seramai 29 orang peserta daripada 6 institusi iaitu Penjara Kota Kinabalu, Penjara Wanita Kota Kinabalu, Penjara Sandakan, Penjara Tawau, Sekolah Endigeni Keningau dan Pusat Koreksional Labuan. Sebanyak 4 acara dipertandingkan iaitu deklamasi sajak, mencipta lagu, puisi, bacaan naskah dan teater 10 minit yang dihadiri oleh 3 orang juri dari Dewan Bahasa dan Pusaka iaitu Encik Arif Osman, Encik Sani Sudin dan Encik Nordin Zainal Abidin. Majlis perasmian penutupan telah disempurnakan oleh Timbalan Penguasa Penjara Muhammad Saad bin Bantalani, Timbalan Pengarah Penjara Pusat Kota Kinabalu. Sekalung tahniah diucapkan kepada semua peserta dan jurulatih atas usaha dan komitmen yang diberikan sepanjang pertandingan ini berlangsung. Penutup edisi ketiga bulan Jun 2023 diakhiri dengan Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang bagi Zon Tengah 2022 yang diadakan pada 26 Jun 2023 bertempat di Kelana Resort Seremban yang disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Zaidudin Nasution bin Ismail, Menteri Dalam Negeri. Turut hadir sama Yang Berusaha Dr. Abdul Ghaffar bin Abu Bakar, Timbalan Ketua Setiausaha Dasar dan Kawalan KDN dengan diiringi Yang Berbahagia Komisioner Jeneral Penjara Datuk Haji Nordin bin Haji Muhammad, Komisioner Jeneral Penjara. Seramai 289 penerima anugerah perkhidmatan cemerlang Zon Tengah yang melibatkan institusi penjara di Negeri Sembilan, Negeri Selangor dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Yang Berhormat Datuk Seri Saifuddin Nasution bin Ismail dalam ucapan perasmiannya menyatakan kepentingan kepada penekanan character building iaitu peningkatan ilmu pengetahuan, kemahiran dan pengamalan nilai-nilai murni serta ciri-ciri peribadi yang positif termasuk integriti yang tinggi merupakan asas kepada pembentukan sumber manusia yang amat diperlukan oleh sesebuah organisasi. Sekalung tahniah diucapkan kepada semua penerima anugerah. Sekian paparan edisi ketiga bulan Jun. Kita berjumpa lagi pada edisi yang akan datang. Saya Inspektor Julaihan bin Yuhaili. Salam hormat dan Assalamualaikum.